Okey, selamat tengah hari. Tadi kita update gearbox bocor kan. Sekarang ni kita update ni pula. Gearbox dah turun. Okey, ni gearbox dah turun. Ni torque converter. Okey. Yang cakap minyak hitam bocor tu yang ini lah. Kalau minyak hitam bocor lah ni, flywheel oil seal ni. Dah turun gearbox kan. Ini bocor ke tak bocor, tukar je lah kan. Sebabnya costing dia, upahnya mahal buat oil seal ni. Ha, ni tak bocor. Eh, tengok tak bocor kan. Ha, saya tukar je. Oil seal ni pun tak mahal mana. Paling mahal pun RM40. Yang tahan panas RM40. Okay. Ha, tapi upahnya berapa ratus. Ha, tu kalau minyak hitam bocor lah. Oil seal yang besar tu. Okay, kalau minyak gearbox tadi yang bocor dia yang ni. Ha, ni oil seal ni. Tengok tu dia gam macam ni. Macam sakai kerja. Siapalah punya kerja ni. Aduh, macam tak bertangan lah. Macam tak ada hati lah buat kerja. Oh, ngok betul lah. Tengoklah tu lah gam. Agak-agak lah gam macam ni. Kerja tu biarlah handsome sikit. Muka tak handsome tak apa. Kerja kena handsome. Okay, yang penting siram.